Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk. Menteri Kesihatan dikejarkan ke hospital alami renal kolik. Kuala Lumpur, Menteri Kesihatan Dato Sri Dr. Zulkifli Ahmad dirujuk ke Jabatan Kecemasan Hospital pada awal pagi ini kerana disyaki mengalami gejala renal kolik. Kementerian Kesihatan KKM dalam kenyataannya memaklumkan Dr. Zulkifli kini berada dalam keadaan stabil dan sedang menerima rawatan. Sama-sama kita doakan agar beliau diberikan kesihatan yang baik dan kembali pulih untuk bertugas, katanya. Berdasarkan carian, renal kolik atau dipanggil kolik buah pinggang berlaku disebabkan oleh batu karang mula bergerak ke bahagian ureter. Pergerakan batu itu yang mula memasuki kawasan sempit lantas mengakibatkan penyumbatan pengaliran air kencing. Kesakitan akan mula dirasai membabitkan kawasan di sekitar ari-ari, perut, pinggang dan punggung.